Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa kabar kawan-kawan? Harap-harap semuanya sehat. Pada hari ini saya ada satu kisah yang hendak dikongsi dengan kawan-kawan. Tajuk cerita saya ialah Maafkan Cikgu. Kenapa cikgu pula yang minta maaf ya? Kalau kawan-kawan semua nak tahu, marilah dengar cerita saya. Kawan-kawan yang saya hormati, kisahnya adalah tentang seorang anak yatim namanya Amir. Ayahnya telah meninggal dunia sejak dia masih kecil lagi. Untuk menyerah kehidupan mereka, ibunya telah mengambil upah menebas kebun dan menjual kue. Namun, Amir tidak pernah mengeluh, malah dia turut membantu ibunya dengan mengantar surat kabar sebelum ke sekolah. Baiknya Amir tuh ya kawan-kawan, seperti biasa pada pagi itu Amir mengayuh basikalnya laju-laju, berpeluh-peluh badannya. Amir bimbang akan bertemu dengan Cikgu Hakim, guru disiplinnya di sekolah. Mendengar namanya sahaja sudah cukup membuatkan pelajar-pelajar kecut perut, apatah lagi bersemuka dengannya. Suramnya. Ingatlah ya kawan-kawan, datang lambat ke sekolah bukanlah sikap yang baik. Ketika sampai di sekolah, jam tangan Amir menunjukkan pukul 8.30 pagi. Dengan langkah yang tergesa-gesa, Amir pun terus menuju ke kelasnya. Tiba-tiba, Amir! Nama Amir dipanggil. Panggilan itu lantas mematikan langkahnya. Degup jantung Amir bertambah kencang. Terlihat wajah Cikgu Hakim yang sangat serius. Dengan suara yang lantang, Amir dimarahi karena datang lewat. Amir hanya membisu. Memberikan alasan pada saat itu bukanlah tindakan yang bijak. Walaupun Amir pernah menjelaskan, tetapi Cikgu Hakim enggan mendengarnya, malah dia dituduh menegakkan benang yang basah. Kawan-kawan sekalian, apakah yang berlaku selepas itu? Apalagi Amir dibawa ke bilik guru disiplin. Dia telah diberikan surat amaran untuk disampaikan kepada ibunya. Amir menerima dengan sedih. Berat mata yang memandang, berat lagi bahu yang memikul. Amir kecewa karena dia dituduh sebagai pelajar yang malas. Padahal dia bukanlah apa yang disangkakan. Rekan-rekan Amir juga sering mengejeknya karena selalu didenda atas kelewatan sampai ke sekolah. Setelah sesi persekolahan tamat pada hari itu, Amir pun terus pulang ke rumah. Selepas selesai sholat, Amir pun terus ke dapur karena perutnya terasa terlalu lapar. Apabila dia hendak ingin menjamah makanan, dia teringat kembali peristiwa yang berlaku di sekolahnya tadi. Seleranya hilang. Amir membuat keputusan untuk pergi ke kebun Pak Megat untuk berjumpa dengan ibunya. Amir ingin menceritakan peristiwa yang berlaku di sekolahnya tadi. Sebaik sahaja terpandang wajah ibunya, dia berasa tidak sampai hati untuk menceritakan, malah dia turut membantu ibunya dengan menyelesaikan kerja. Baginya, ibulah segala-galanya. Ingatlah ya kawan-kawan, surga di bawah telapak kaki ibu. Kawan-kawan yang dikasihi, pada malam itu Amir nekat menyatakan hasratnya untuk berhenti kerja, lantas menyerahkan surat yang diterima daripada Cikgu Hakim. Amir melihat wajah ibunya amat sedih setelah membaca surat itu. Bagi ibu Amir, dia masih mampu menyerah kehidupan mereka. Apa yang diharapkan oleh ibu Amir adalah dia ingin melihat anaknya berjaya dalam pelajaran. Kawan-kawan yang disayangi sekalian, sebagai pelajar tahun 6, Amir dapat berpikir dengan baik. Dia telah membuat keputusan untuk berhenti kerja. Dia berazam selepas ini, dia akan datang awal
ke sekolah dan belajar bersungguh-sungguh. Justru keesokan harinya, pagi-pagi lagi Amir telah sampai di kedai Paci Mutu, tempat dia mengambil surat kabar. Dia ingin menyatakan hasratnya untuk berhenti kerja. Selepas itu, Amir mengayuh basikalnya laju-laju. Dari biasa, dia tidak ingin terlambat lagi. Dia sudah serik dengan herdikan guru disiplinnya. Apabila tiba di persimpangan jalan, tanpa melihat kiri dan kanan, Amir terus melintas. Malangnya, sebuah kereta telah melanggarnya. Amir tercampak ke seberang lalu pingsan. Orang yang melanggar Amir itu terus membawanya ke klinik yang berdekatan. Mujurlah Amir tidak apa-apa. Dia cuma mengalami luka-luka yang kecil sahaja. Itulah kawan-kawan, kita mestilah berhati-hati semasa berada di jalan raya. Tidak lama kemudian, Amir pun sedar dan dia terkejut melihat Cikgu Hakim berada di sisinya. Dengan wajah yang ikhlas dan mesra, Cikgu Hakim meminta maaf atas kecuaian Amir tercedera. Maafkan Cikgu Amir. Dengan senang hatinya, Amir pun memberitahu dialah yang bersalah karena tidak berhati-hati. Begitulah kawan-kawan, niat di hati untuk membantu keluarga adalah satu sifat yang mulia, namun kita mestilah memikirkan keselamatan diri. Sekiranya kawan-kawan telah melakukan kesalahan, janganlah malu untuk meminta maaf karena orang yang mengakui kesalahannya akan dipandang mulia. Mudik sempadan bawa belantan, raja perkasa penakluk maya, kisah teladan jadi ingatan, amal sentiasa pasti berjaya. Sekian, terima kasih.